Masuk ke Onu kayak. Hei, jangan. Nah, ini mana tadi tuh? Apa dia? Nih, cantik. Ah, tadi. Ini gosok macam mana? Aduh. Apa dia rusak? Ni dia gosok jadi tak sama. Hmm. Serang. Cokek gimana? Tak tahu. Dua. Semalam tak kerja? Tak kerja. Letih sungguh, Bang. Eh? Letih. Kayu besar-besar. Jambi. Hmm. Kayu mana? Tahu. Kayu apa ya? Kita sipai lah. Weh, tak beli dah lama dah tak beli. Ya. Order 5 tahun rasa tak beli. Nak besar lagi boleh ya? Seto. Eh? Pokok seto. Seto, terap. Terap. Sekarang jambi berapa masing? Dua masing? Tak ada lagi? Tak ada kayu. Tak ada kayu.